kita sedia upaya untuk menyedia tempat tinggal sementara kepada rakyat kita, khususnya di Gua Musang, Kuala Kerai dan juga Tanah Merah. Hari ini kita sudah dapat 224 khemah akan ditempat di bandar utama di Gua Musang sebanyak 224 khemah melalui kerjasama MKN, Majlis Keselamatan Negara. Alhamdulillah, mana sudah kita dapat, sudah dapat masuk sebahagian kecil daripada kita, dan kita sedang kena pasti sebagaimana sebut tadi, bangunan-bangunan ataupun kuartas-kuartas kerajaan, bangunan kita nak sewa. Kita insyaAllah kita dapat, besok hari kita akan dapat maklumat daripada semua ketua jajahan bangunan-bangunan premis-premis yang kita boleh guna untuk sementara. Yang kedua ialah selepas bangunan sementara kita sebagai rumah transit. Itu langkah kedua. Langkah pertama, kita cari khemah-khemah dan kita buka kepada mana-mana pihak. Sebagai saya sebut tadi, yang ingin mengadakan khemah terus berhubung dengan pihak DU ataupun kuota jajahan supaya mereka boleh mengenal pasti kawasan-kawasan yang sesuai untuk diletak khemah ataupun canvas.